بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمه الله عداد ما في علم الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى اله وصحبه عدد كل ذره الف مره اللهم صل وسلم على نور الانوار وسر الاسرار وترياق الاغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار واله الاطهار واصحابه الاخيار عدد نعم الله وافضاله Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wahlu hlul min lisani yafqahu qawli. Astaghfirullah Allahal 'azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai amma ba'd. Alhamdulillah para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, kita kembali pada membahaskan berkenaan dengan Uh, tafsir secara ringkas tentang tafsir surah al-Fatihah di mana masih lagi kita membahaskan berkenaan dengan al-isti'azah ataupun Al-Ta'awus ataupun lebih kita kenali dengan a'udzu billahi Pada beberapa mingguan lalu telah kita membahaskan telah kita memulakan pembahasan daripada perkataan a'udzu billahi minasyaiton. Begitu juga pada minggu yang lalu kita telah membahaskan berkenaan dengan pengertian daripada a'udzubillahi minasyaitan. Jadi pada hari ini kita akan menyambung dengan pembahasan yang seterusnya iaitu berkenaan dengan perkataan ar-rajim. Perkataan ar-rajim ini adalah membawa maksud yang direjam. Tetapi kalau kita melihat dari sudut tafsirannya dari dari sudut penerangannya bahawa perkataan ar-rajim ini membawa maksud yang dilaknat. Ha? Ia membawa maksud yang dilaknat. Ha, jadi bermakna apabila kita mengatakan bahawa al-syaitan yang rajim, ia membawa maksud yang dilaknat. Dilaknat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Di mana apabila kita membicarakan berkenaan dengan laknat bermakna terputus daripada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, terputus daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala terputus daripada kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala uh, itu yang dimasukkan dengan ar-rajim sekaligus itu yang dimasukkan dengan dengan laknat subhanallah iblis itu dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala Allah mengatakan ukhruj minha fa innaka rajim kata Allah Subhanahu Wa Taala keluarlah engkau sesungguhnya engkau itu terlaknat terputus daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itulah uh, di antara momen yang menyebabkan iblis itu meraung, meraung yang sangat kuat. Kita sedia maklum bahawa iblis itu adalah makruh yang jahat, kan? Mengganggu, mendatang, membisikkan perkara-perkara yang tidak baik, melagakan antara orang-orang yang beriman, antara manusia dan lain-lain lagi. Tapi iblis tu apabila dia mendapatkan laknat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dia meraung. Uh, subhanallah. Jadi bermakna apa? Dia tahu bahawa benda yang dia buat tu salah. Dia tahu subhanallah. Dia tahu bahawa dia kerana ke kesombongannya itu menyebabkan dia terkeluar daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan iblis subhanallah itu uh, momen yang pertama yang menyebabkan iblis itu meraung. Yang kedua, apa yang menyebabkan iblis itu meraung ketika kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam? Subhanallah, wa rahmat. Ya, eh? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sebagai rahmat untuk sekalian alam. Jadi iblis ni apabila lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia meraung sekali lagi macam mana dia dibuang daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala ketika tidak mau bersujud kepada Nabi Adam alaihi salam. Ini momen yang kedua. Momen yang ketiga yang menyebabkan iblis meraung sangat-sangat adalah pada hari Arafah. Di mana Allah Subhanahu wa taala mengampunkan semua dosa-dosa anak Adam, dosa-dosa orang-orang yang beriman yang yang wukuf di Arafah Allah ampunkan semuanya meraung iblis bukan saja iblis the whole family ha kau the whole family yang nama syaitan syaitan setan setan ni yang kita panggil mereka semua ni menangis meraung meraung kerana apa habis usaha-usaha mereka mereka ganggu kita suruh kita buat maksiat kita terikut dan sebagainya tapi pada hari Arafah Allah ampunkan semua subhanallah jadi balik pada perkataan ar-rajim ini, ar-rajim ini membawa maksud yang dilaknat, terputus daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ini mengikut uh, pendapat yang pertama. Uh, pendapat yang kedua pula mengatakan yang direjam itu ataupun ar-rajim ini literally maknanya yang direjam. Yang disambar oleh panahnya malaikat. Ah uh, subhanallah. Itu yang uh, yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala katakan dalam surah uh, uh, surah jin, eh. Allah mengatakan a wa kunna sama Kami dahulu itu duduk di langit-langit di satu tempat untuk mendengarkan berita-berita daripada langit. Ah, uh, sama kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka uh, kami tidak ada, tidak ada sekarang ini tidak ada yang dapat ke sana melainkan akan dipanah oleh petir dipanahkan oleh panah oleh malaikat subhanallah Kihabar ar kata Allah uh, subhanallah jadi uh, ada ulama menafsirkan maksud ar rajim ini adalah literally maknanya adalah di direjam And dipanah oleh malaikat ana kuliah dua-dua betul ha, uh, kerana kita kena ingat bila mana uh, berkenaan dengan tafsiran ada di antara tafsiran itu tidak ditafsirkan, tidak diberitahu atau tidak ada nasnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang daripada para ulama, ada yang daripada ul sahabat-sahabat Ridwanullah wa alaihim ajmain al dan sebagainya. Jadi bila mana ia bukan daripada Nabi, semestinya ada terjadi perselisihan. Hal yang kita faham di sini adalah apabila terjadi perselisihan ini perselisihan ini tidak mendatangkan apa-apa perbezaan pada kepercayaan kita terhadap agama Islam. Hanya sekadar perbezaan dari sudut pemahaman saja. Tak ada kata siapa yang percaya bahawa iblis itu dilaknat masuk ar-rajim ini, iblis itu terputus daripada rahmat Allah tu salah, terkeluar daripada agama Islam. Tidak. Hanya terjas minor punya perbezaan saja. Subhanallah. Jadi jemaah yang dirahmati Allah sekalian, uh, inilah di antara Uh, tafsir yang ringkas berkenaan dengan penerangan tentang surat tentang a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Jemaah yang dirahmati Allah sekalian, apabila kita mengungkapkan a'udzubillahi minasyaitanirrajim, para ulama ada memberikan beberapa poin ataupun faedah yang kita boleh ambil daripada perkataan ataupun ayat a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Mungkin kita sekadar Uh, faham. faham a'udzu billahi minasyaitonir rajim bermakna aku meminta perlindungan Allah daripada syaitan yang direjam. Apa yang kita boleh ambil faedah daripada ayat ni? Apa yang kita boleh ambil faedah daripada tuntutan untuk kita membaca a'udzu billahi minasyaitonir rajim tiap-tiap sebelum kita membaca al-Quranul Al Karim? Al yang pertama, uh, di antaranya yang pertama adalah apabila kita membaca auzubillahi minasyaitanir rajim ia menunjukkan bagaimana makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala sangat-sangat berhajat dan hanya berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja. Maknanya apa? Kita ni apabila membaca auzubillahi minasyaitanir rajim menunjukkan kita ni adalah makhluk manusia yang sedia berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa pun dalam keadaan kita sekalipun kita dalam keadaan berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang jangan kita lupa diri. Uh, maknanya jangan bukan segala uh, apa yang kita dapat capai sekarang ini ke apa namanya kita punya pencapaian kita, kita punya kejayaan kita, semuanya itu datang daripada uh, daripada pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. dan pada masa yang sama juga ia menunjukkan kepada kita Bahawasanya Allah subhanahu wa ta'ala tidak memerlukan kepada mana-mana makhluknya. Any makhluknya tak perlukan. Kalau kita kata, Mak, Ustaz, makhluk tu apa? Makhluk tu maknanya apa yang selain Allah, itulah makhluk. Apa yang selain Allah, itulah makhluk. Habis. Jadi Allah tidak memerlukan kepada makhluk. Yang kita namakan, semua tu makhluk. Aa, sama ada benda tu kita nampak, atau benda tu kita tak nampak. Semua itu namanya makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, jadi ini uh, apa namanya poin yang pertama yang kita boleh ambil daripada perkataan auzubillahi minasyaitonirrajim. Yang kedua adalah apabila kita baca auzubillahi minasyaitonirrajim ia menunjukkan bagaimana kita sebagai makhluk Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah makhluk yang fakir. Uh, makhluk yang fakir, makhluk yang dalam keadaan daif, makhluk yang dalam keadaan hina. Yang mulia itu hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kita ini sebagai orang yang, sebagai makhluk yang hina, yang mengharap, yang fakir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tidak ada tempat bergantung yang lain kecuali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala yang memuliakan kita. Yang memberikan kepada kita nikmat iman dan Islam. Yang memberikan kepada kita nikmat dapat masuk syurga. Ini semua adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala bukan daripada usaha kita. Ya usaha ma usaha tapi kita kena ingat semuanya itu kalau tidak ada rahmat Allah kita tak akan dapat apa yang kita usahakan. Ha subhanallah. Baik. Kemudian yang ketiga pula. Poin yang ketiga adalah seseorang itu tidak akan mampu untuk melakukan taat dengan mudah kecuali apabila ia telah terlepas daripada gangguan syaitan. Seseorang itu tidak akan mampu untuk melakukan amal ketaatannya dengan mudah. Nak baca Quran, nak sembahyang, nak puasa, nak sedekah, nak zikir, nak selawat, macam-macam kita nak buat. Semua amalan-amalan kita ni, ia tidak akan menjadi mudah kecuali kalau kita dah terlepas daripada gangguan ni syaitan. Syaitan bisik kat kita. Eh? Eh, tak payahlah nak semayang duha. Kan sunat. Alah, kalau tak buat hari ni, besok pun boleh buat. Nak semayang witir, dia, besik, dia bisikkan. Alah, malam lagi, awal lagi. Nanti kau bangun sebelum subuh kau boleh buat semayang witir. Dia bisikkan kita benda-benda yang kita kata... Dia ya, tak ada eh. Takkan aku tak semain subuh. Alang-alang aku tak semain subuh baik aku bangun awal. Nanti aku boleh semain witir. Padahal kita sendiri tahu bahawasanya kita ini kalau kita ni tidur, tidur terus. La ilah ilam Kita tahu yang jenis kita ini bukan jenis yang biasa bangun malam. Ini bukan untuk, untuk kebanyakan orang lah. Subhanallah. Jadi dia misikkan. Ha, jadi ulama mengatakan seorang itu tidak akan mampu melakukan ibadat dengan mudah melainkan apabila ia telah terlepas daripada gangguan syaitan. Maka sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan untuk membaca untuk meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada syaitan. Subhanallah cantik dan indah didikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. bermakna untuk kita faham mudahlah perintah suruhan anjuran untuk membaca auzubillahi minasyaitonirrajim manfaatnya benefitnya itu balik pada diri kita sendiri subhanallah uh, baik ini yang uh, yang ketiga subhanallah uh, yang keempat adalah hidup manusia ini akan sentiasa melakukan beberapa perkara-perkara yang bercanggah dengan agama Islam atau yang kita katakan dengan bahasa yang mudah adalah maksiat Ataupun lebih kita katakan bahawa apabila kita melakukan, memikirkan ada dalam hati kita benda-benda yang tidak baik, itu dinamakan maksiat. Subhanallah. Maka, sedangkan Allah subhanahu wa ta'ala apabila memberitahu tentang Al-Quran, Allah mengatakan, لا يمسه إلا المطهرون tidak ada yang menyentuhnya melainkan orang-orang yang suci. Maka seolah-olah seolah-olah ulama mengatakan seolah-olah perintah perintah menyuruh kita menganjurkan kita membaca auzubillahi minasyaitonirrajim ini adalah untuk membersihkan maksiat-maksiat yang ada di mulut, maksiat-maksiat yang ada di dalam hati supaya kita menghadapi al-Quran itu dalam keadaan bersih. Ya, yeah. bukan kita kata ini tafsiran ni melalu lah ustaz. Mana ada kena mengena pula. Dah, dah maksiat maksiat-maksiatlah. Maksiat kan ampunkan dengan istighfar betul. Eh ini ulama ni cuma mengatakan ini seolah-olah. Dia tak kata benda ni betul atau benda ni salah. Ha. jadi seolah kita macam mensucikan eh, mensucikan mulut kita, mensucikan pemikiran kita, ah mensucikan hati kita dengan meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada gangguan syaitan. Subhanallah. Baik. Yang berikutnya adalah uh, apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberitahu mengajarkan berkenaan dengan a'udzubillahi minasyaitanirrajim Allah Subhanahu wa taala menggunakan nama Allah yang paling masyhur yang paling makruf iaitu nama lafzul jalalah Allah kenapa tak digunakan a'udzu birrahmani a'udzu بِالرَّحِيمِ a'udzu بِالْمَلِكِ tak ada apa gunakan a'udzu billahi billahi dengan nama Allah aku berlindung kepada Allah. Ha kenapa berbah gunakan lafaz Allah tidak kepada perkara tidak nama-nama yang lain? Kerana lafaz Allah ini kalau orang-orang yang benar-benar menghayatinya akan timbul rasa rasa kecut. Rasa takut. Subhanallah. Rasa takut apa? Supaya apabila ia melakukan ibadat-ibadat itu ia hanya melakukan ibadat itu hanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita sebut auzubillahi minasyaitanir rajim kita memahami merenungi perkataan auzubillahi minasyaitanir rajim ia seolah-olah akan membantu kita melakukan ibadat kita seikhlas mungkin sekhusyuk mungkin subhanallah nampak kita sedia kita hari-hari baca auzubillahi minasyaitanir rajim nak semayang ke, nak baca Quran ke, nak tidur ke, bangun tidur ke dan sebagainya, nak masuk toilet dan sebagainya, kita minta perlindungan kepada Allah daripada syaitan. Tapi hari ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita ilmu di mana kalau kita membaca auzubillahi minasyaitonirrajim ia membantu kita untuk lebih khusyuk dalam kita melakukan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kemudian yang terakhir sekali adalah Apabila Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu berkenaan a'udzubillahi minasyaitonirrajim Allah literally uh, menyifatkan syaitan tu. Allah tak kata a'udzubillahi minasyaitan. Mintalah perlindungan kepada Allah daripada syaitan, tak ada. Allah kata bahawa mintalah perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang direjam atau syaitan yang dilaknat. Subhanallah. Jadi kalau kita ikut akal kita, apakah rahsia yang tersirat di sebalik penyebutan Ar-Rajim? Kenapa mesti ditambah dengan sifat kepada nama syaitan itu? Subhanallah. Kan? Kita dah sejauh, dah beberapa tahun ni, dah berpuluhan tahun baca A'udzubillah minah syaitan di rajim, pernah tak kita terfikir? Kenapa Allah subhanahu wa ta'ala menyambungkan, menyifatkan syaitan itu dalam meminta perlindungan kepadanya. Dari syar rajim ini kalau dalam bahasa Arab itu dia punya dia punya mahal atau tempat grammar dia tu adalah sifat bagi syaitan ataupun naat. Sifat bagi syaitan. Subhanallah. Uh, pasal apa nak bilang pada kita ini hikmah daripada sini adalah syaitan ini atau kita kata iblis ini berpuluhan tahun ribuan tahun bukan puluhan tahun ribuan tahun taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi hanya kerana mistake-mistake yang dia lakukan, kesalahan-kesalahan yang dia lakukan, dia mendapatkan laknat daripada Allah Subhanahu Wa Taala sampai pada hari kiamat. Uh, Subhanallah. Jadi kita sebagai orang yang beriman, apabila kita baca Alhamdulillah, mina kita boleh macam orang kata. Uh, ter ter teringat kembali. Eh ini kalau aku melawan Allah Subhanahu Wa Taala boleh jadi aku pun akan terjerumus kepada laknat Allah Subhanahu Wa Taala. Terjerumus kepada maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang sekaligus akan bawa kepada laknat, yang akan bawa kepada neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak walaupun uh, a'uz syaitan yang rajim ini pada secara generalnya dia mudah. Kan? Mudah untuk kita faham dengan aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang dirjam. Habis. But it's not just that. Subhanallah. Jadi apa yang Al-Fakir kongsikan pada hari ini berkenaan dengan uh, pengertian A'udzubillahimmanasyaitanirajim dan juga apa yang boleh difahami atau diambil daripada uh, A'udzubillahimmanasyaitanirajim ini Al-Fakir ambil daripada kitab Tafsir Al-Kabir Ataupun boleh lebih dikenali dengan tafsir al-Imam Fakhrurazi rahimahum taala. Jadi kalau kat mana Ustaz ambil, kat mana saya ambil ni, sila rujuk kitab tersebut. Bab berkenaan dengan tafsir a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wallahu a'lam bisawab. Insyaallah kita akan sambung lagi pada minggu hadapan membahaskan pada ayat yang pertama dari surah al-Fatihah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha al li wa lakum. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته